Selamat datang sekali lagi ke Stadium Darul Aman di Al-Ustah untuk sama-sama kita menyaksikan satu lagi perlawanan dalam saingan Liga Super bagi musim 2024-2025. Perlawanan yang ke-12 untuk Kedah Darul Aman dan juga perlawanan yang ke-13 untuk PDRM FC. Sonny Nordey berdepan dengan Safi Ahmad ketika ini masuk dalam kawasan penalti. Sonny Nordey, ada sentuhan yang dilakukan di situ. Gol dari Safi Ahmad. Masuk. Terpuncir daripada satu hantaran jauh. Dan kemudiannya Sonny Nordey dilepaskan untuk bergerak masuk ke dalam kawasan penalti sebelum ada kuisan yang dilakukan oleh Safi Ahmad. Biasa VAR akan melihat kepada kedudukan Safiq sama ada dia offside ataupun tidak. Mengenai kedudukan sebentar tadi, offside, so tidak dikira jaringan itu. Kena melihat kepada kedudukan yang terakhir nanti. Bukannya daripada Sonny Nordey, tetapi lihat kepada larian daripada Syafiq yang meluru terus ke hadapan, yang meninggalkan Friday Obilo dan juga Badrul Effendi menanti akan hantaran ini. Dikeluarkan oleh Kiamin O tadi. Semula kepada Sepulah. Hantaran Papus. Clayton untuk Milos. Cantik gerakan daripada Milos tadi. Dan tindakan susulan yang dilakukan oleh Clayton Santos. Kalau tempoh hari menjadikan gol menerusi tandukan, kali ini kita dapat lihat bagaimana tindakan susulannya membuat follow up yang baik apabila bola yang gagal ditangkap kemas oleh Si Teng Kiat. Saya yakin jaringan ini akan diterima selepas tindakan yang bijak dilakukan oleh Milos. Dan kemudiannya Clayton Santos adalah pemain yang pertama bertindak pantas. Pas baik dari Fakhrul Azim. Tandukan yang dilakukan oleh Ifidayo. Gol penyamaan yang dihasilkan oleh bekas pemenang Kasut Emas ini. Hantaran yang baik daripada pemain sayap Fakhrul Azim. Kita akan lihat sekali lagi pada kedudukan yang sebenar. Mengapa jaringan daripada Ifedayo oleh Segun itu tidak dikira? Okey, ini kedudukannya. Nah, itu adalah kedudukan beliau dalam kedudukan offside. Satu tandukan yang cantik. Fikri kali ini bergerak di bahagian tengah. Bijak antaranya kepada Safi. Satu antara rendah. Dan itu dia, Timothy. Timothy Olawesun yang berada di belakang untuk melakukan tolakan ke dalam pintu gol yang terbuka. So, sekali lagi untuk menantikan pengesahan daripada VAR. Apakah PDRM berjaya untuk mendapatkan gol penyamaan? Berpunca daripada hantaran lintang yang dilakukan oleh Safi. Ada sentuhan yang dilakukan oleh Arif Farhan. Benarkan sepakan penjuru diambil oleh Syafizi Iqmal. Oh, bahaya. Ada lantunan yang berlaku. Namun begitu, tamat permainan. Di keputusan di Stadium Darul Aman untuk perlawanan yang ke-80. Saingan Liga Super berakhir dengan Kedah Darul Aman FC 1, PDRM 1.